Ini lagu racist song, bakar bagi orang Melayu marah. It's gone sebab Cina yang dia ambil. Sebab tu saya tukar diri. Tak betul. Yang bunyi yang betul patut apa? Air mata darah bercampur keringat, bumi dipijak milik family. Ataupun bumi dipijak milik kroni. Itu yang tepat. Ya, tengok Menteri Wilayah, very rich man. Dulu ejen senjata semua ni, RM100 juta. Anak dia 24 tahun dapat negotiate tender 36 juta daripada jabatan beliau. You beliau, you dapat apa? Ada? Ada duit daripada jabatan beliau? Tak ada, you masuk pemuda UMNO apa sebab? Pemuda ok. Ya. Cantik. You can imagine. Ini lembu kondo, NFC. Siapa tak cakap, you dah tahu semua dah. Tapi apa maknanya? You can please for one second tanya hati nurani kita. Ask your heart. Tanya hati, jangan pakai pikiran hati. Boleh tak satu negara ambil duit daripada orang yang paling miskin? You tengok di Pulau Pinang, yang jaga lembu ni siapa? Orang India miskin, yeah. Orang Sikh, yeah. Melayu di kampung, yeah. Uang mereka diambil 256 juta oleh keluarga menteri. Hidup Melayu. Hidup Melayu. Dan anak dia umur 24 tahun dapat RM30,000 sebulan. Kerja jaga lembu. Pagi pergi ofis, 10 pagi unna renna munna nala anji, RM30,000 sebulan. Anak kita, anak Melayu ke, anak Cina, anak India, kita ni, you graduate, nak tunggu kerja, nak dapat RM1,500. Tunggu queue nak dapat kerja. Kalau yang training gu, nak dapat tunggu posting 8 bulan belum ada posting. Anak menteri duduk kiranmu RM30,000. Dan saya sebut juga baru ni, itu ketua wanita UMNO Malaysia, ketua wanita UMNO Selangor. This is how we address the Malays. So don't underestimate. Jangan kata-kata, oh Cina okay Malay. No, it's how we articulate our case and deal with the Malays. Orang Melayu ni pun dia boleh fikir. Jadi jangan ingat orang Melayu ni macam dia tengok pakai TV3. Dan Najib nangis, dia pun nangis. Ya, Melayu nangis, saya faham. Sebab dia kata, tanah Melayu Cina ambil. Ya, MCA gerakkan nangis. Rosak negeri. Jadi saudara, itu ketua wanita UMNO Selangor. Ketua wanita UMNO Malaysia. Ketua wanita UMNO Selangor. Ini dipak punya exposure. Najibnya pening. Tengah elok semangat, dipak. Lepas habis, bala balik pula. Aduh, habis keluar satu persatu. Lepas tu pagi tadi pula, bapak Saiful pula kata, no, ni konspirasi Najib ni ofis. Sudah. Allah Maha Besar, God is great. You can conspire, you seem to manipulate 1 year, 2 year, 3 years. Tak boleh. You remember Dato' Yusof, chief prosecutor in the case in 2008. Dia prosecute saya since 1998. 2008 dia chief prosecutor second sodomy case. Sekarang dia defense lawyer saya. Musa Hassan baru jumpa saya. Tapi saya nak sebut ini, dia kena jawab. Oh, dia kalau sokong kita, oh dia dapat million-million. Sokong kita aja dapat million-million. Sedangkan apa beda kekayaan kita banding dengan kekayaan UMNO? Jadi setengah orang ini dia decide kerana dia tak boleh tahan. Dato' Yusof kata, I don't want to have anything to do anymore with that. With my clear conscience, I now want to join your defense team. Bila saya sebut pada kapasiti, dia kata,
No, fight him. Aku kata, Pak, he's joining us. Don't care. He comes to court, leave it to me. You go on campaign, let me fight him. Aku kata, Pak, he's on our side. You want, I tell you, Anwar, you go on campaign. Ya Allah. Because dia tak boleh faham bahawa saya nak kata, Dato' Yusof to join kita. Dia tu ingat, don't worry about him. I'll fight him. Aku kata, no, he's joining us. Then dia kata, what? So, this is, you know what, ini power of prayers. The power of prayers. All religious denominations on salat. Now, ketua wanita nama, Selangor, wanita UMNO Selangor, namanya Raja Rupiah. Dapat tanah daripada kerajaan Khairtoyo dulu, 226 ekar. Orang kampung naik. China, no. India, langsung tak agak. Baik. You gelap-gelap, you suka main Messi. Ini problem saya sekarang. You better. Okay, sudah, baik. Baik, lepas itu, dia tak ada cukup wang nak bangunkan. Dia pergi jumpa Datuk Najib. Datuk Najib, saya perlukan wang. Berapa? 160 juta. Dan Najib ni memang hati baik. Kalau ketua wanita UMNO Selang, UMNO datang, memang dia bagi 160 juta ringgit. Wang siapa? Lembaga Tabung Angkatan Tentera Bausted. Now, you tengok ex-army, ada ex-army sini? Ada? Ah, okay. Masih cawang UMNO lagi? Memang saya tak? Ah, tak. Kalau tak, okay. Saya tanya semua tak. Saya pergi semalam di Uzenas ni. Melaka. Kedah paling batu pecah pas. Dan percik-percikkan kaca tu habis. Sampai pagi tadi Azhar tarik lagi daripada rambut. Dan lah rambut saya receding hairline. Kena kaca pula. I will sue them to protect my hair. Betul-betul siauran ni. Jadi sudah 160 million wang siapa? Wang bekas tentera. Ini bekas tentera ni siapa? Taxi driver. Taxi driver, permit taxi siapa? UMNO punya. Taxi dia bawa. Ya. Macam mana dia boleh buat begitu? Saya tak faham. Sebab itu sekarang ini, sejak bulan lalu, kita ada 4 general bersama kita. Number 2 from the army, dan pernah jadi number 2, Timbalan Panglima Tentera Darat, Datuk Ghafir, Admiral Imran, Navy, General Hadi, Air Force, and Brigadier General Najmi, Kor Agama. Dua hari yang lalu, kita bagi lagi satu kejutan. Army Chief, number one Army, 4-star General, Tan Sri Hashim, sama saya sidang media. Dia kata, saya dengan ini istihar dan minta semua tentera dan bekas tentera sokong Pakatan Rakyat dan ubah kerajaan sekarang. Dan 5 jenderal ini sebut apa? Dia tahu kes-kes ini. Dia kata, ada enough of this corruption. 5 jenderal ini kata, we will work as hard as possible to ensure first, a victory for Pakatan Rakyat yang kami cukup yakin, we are confident that Pakatan Rakyat will take over Putrajaya. Yeah. Tapi more important is this message, dia kata. This message is important. Dia kata, duty kami, tanggungjawab kami, ialah memastikan, to ensure a peaceful transition when Pakatan Rakyat takes over. Yeah. Yeah. So, ini berita cukup baik, saudara. Jadi sekali lagi saya ucap terima kasih kepada saudara atas sambutan begitu baik. Pulau Pinang ni kuat. Hai, thank you lah. Buat yang merindu lah. Tahniah lah, tahniah. Saya ingat, I'm proud to be a Penangait and to have Guan Ying as my chief minister. So, let us work together. Let us make sure this one very, very critical moment, we must seize the moment, dan kita mesti, God willing, insya Allah,
Tawan putera saya. Reformasi. Reformasi. Ubah. Ubah. Lawan tetap. Lawan. Terima kasih. Assalamualaikum.